Bayangkan Anda berada di tengah hutan belantara politik, di mana segala langkah adalah satu strategi dan setiap janji mungkin hanya gula-gula yang beracun. Inilah realiti politik Sabah. Bukan sekadar perebutan kuasa biasa, tetapi satu medan psikologi yang penuh dengan taktik, tipu muslihat, dan permainan identiti. Jadi pada video kali ini, saya ingin mengajak Anda semua untuk merenung sejenak. Apa sebenarnya yang menjadikan lanskap politik Sabah begitu rumit, mengelirukan, dan mungkin juga yang sengaja dikelirukan? Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Currents VMY. Oke, coba bayangkan begini. Dalam politik, kita sering pikir hanya tentang siapa yang jadi wakil rakyat, siapa yang jadi ketua menteri, siapa yang menang pilihan raya. Tetapi realitinya jauh lebih dalam. Politik, kata seorang aktivis sosial, Remy Majangkim, adalah medan perang psikologi. Orang masuk politik bukan saja perlu pandai bercakap, tetapi juga kena tahan tikaman dari belakang, berani berlakon apabila perlu, dan kadang-kadang terpaksa bersetuju untuk tidak bersetuju. Di Sabah, politiknya jauh berbeza dengan negeri-negeri lain. Ia bukan hanya soal parti mana yang kuat, tapi juga soal suku kaum mana yang menyokong siapa. Realitinya, kesetiaan kepada kumpulan etnik atau wilayah sering menjadi senjata ampuh dalam meraih undi. Maka strategi paling berjaya dalam politik Sabah adalah strategi pecah dan perintah, divide and conquer. Ya, bermain dengan sentimen perkauman walaupun ia tidak benar, tapi kalau boleh undang simpati ataupun kebencian yang boleh dikaut sebagai undi, ia tetap akan digunakan. Dan yang lebih menarik atau mungkin tragik, bagaimana parti-parti politik memasang jerat untuk pengundi. Mereka mencipta isu yang sengaja mengelirukan, melempar janji yang sedap, didengar tetapi sukar ditepati, dan pada akhirnya rakyat hanya menjadi alat kepada agenda kuasa. Tapi isu yang paling besar yang membentuk Sabah modern sebenarnya adalah satu perkara yang mungkin ramai tidak berani sentuh secara terbuka, yaitu Project IC. Anda mungkin pernah dengar pasal ini. Pada awal 1990-an, satu operasi besar-besaran dijalankan dengan dakwaan bahwa kad pengenalan diberi kepada pendatang asing secara tidak sah, semata-mata untuk mengubah demografi Sabah. Tujuannya untuk memenangkan pihak tertentu dalam pilihan raya, bagi mengekalkan kuasa politik yang dipegang oleh kerajaan persekutuan pada ketika itu. Kalau kita tengok semula laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI tentang pendatang asing di Sabah pada tahun 2014, memang jelas terdapat pengakuan bahwa pemalsuan dokumen berlaku secara sistematik. Tapi apa jadi dengan cadangan-cadangan pembaikan dari RCI? Ia dipolitikkan, ditangguhkan, dan akhirnya disenyapkan begitu saja. Pemerintahan silih berganti dari BN ke PH ke PN dan kini kerajaan perpaduan. Tapi masalah itu masih lagi berlarutan. Lebih membimbangkan, kerajaan sekarang masih membenarkan pengguna dokumen IMM 13 yang menurut Akta Imigresen boleh menjadi laluan kepada status penduduk tetap. Tidakkah itu bermakna kita sedang membina bom jangka sosial dan politik di Sabah? Baiklah, seterusnya mari kita masuk ke isu yang lain yang juga cukup besar, yaitu Undi 18. Ini adalah satu langkah reformasi yang sangat penting. Bila kerajaan turunkan had umur mengundi dari 21 ke 18 tahun, ia membuka peluang besar kepada anak-anak muda untuk bersuara. Di Sabah, jumlah pengundi meningkat mendadak, tetapi apa yang jadi? Tahap keluar mengundi masih lagi rendah, sekitar 50 hinggalah 65%. Bayangkan, separuh daripada rakyat Sabah memilih untuk tidak memilih. Sedangkan itu di negara seperti Australia, mengundi itu wajib. Rakyat mereka tahu bahwa masa depan negara ada di dalam tangan mereka. Tapi kita bagi peluang orang lain untuk tentukan masa depan kita. Dan apabila kita bercakap pasal masa depan, kita tidak boleh lari dari cerita Perjanjian Malaysia 1963 ataupun MA63 dan dokumen 20 perkara yang asalnya menjadi syarat Sabah untuk menyertai Malaysia. MA63 sepatutnya menjamin autonomi Sabah dalam banyak perkara, hasil bumi, pendidikan, cukai pentadbiran.
Tetapi hari ini banyak hak itu sudah terhakis dan setiap kali pemimpin Sabah bangkitkan perkara ini, mereka dituduh tidak nasionalis, tidak patriotik ataupun coba memecah belahkan negara. Tetapi adakah menuntut hak yang termaktub dalam perjanjian itu satu pengkhianatan? Kita kena jujur, sebagian besar parti politik nasional gagal memahami realiti Sabah. Mereka hanya tahu berkempen, tetapi tidak memahami denyut nadi rakyat di pedalaman, di pulau-pulau terpencil, dan di kawasan-kawasan tanpa bekalan elektrik dan air yang bersih. Mereka datang hanya bila hampir pilihan raya. Bila bercakap tentang soal hak Sabah, otomatis mereka akan rasa tergugat. Sebab apa? Sebab kalau Sabah dapat haknya, budget untuk negeri-negeri lain akan berkurang. Maka tuntutan hak ini dianggap ancaman kepada status quo. Ini punca kenapa banyak perbincangan ME63 hanyalah tinggal retorik. Sekarang mari kita tengok pula siapa yang mengetuai Sabah hari ini. Ramai antara kita sudah muak dengan pemimpin lama yang masih bergayut dengan kuasa. Dari zaman PBS ke BN Sabah, ke warisan ke GRS. Ramai wajah yang masih sama kekal dalam politik. Mereka ini sering disebut sebagai dinosaur politik, bukan sebab umur tetapi karena cara berpolitik mereka yang lapuk. Mereka lebih sibuk mencari pangkat, kerusi dan juga pensiun daripada menyusun polisi pembangunan jangka panjang untuk rakyat. Yang lebih membimbangkan, kita kurang pelapis. Tidak ramai anak muda yang betul-betul bersedia mengambil alih. Sistem tidak membina mereka. Jadi bila yang lama tidak mahu undur dan yang muda tidak cukup peluang, kita terperangkap dalam satu kitaran kepimpinan yang lemah, kabur dan kaku. Hasilnya pembangunan Sabah berjalan perlahan dan rakyat terus tertinggal. Sekarang ini saya ingin bertanya kepada Anda semua, sampai bila kita akan biarkan semua ini terus berlaku? Baiklah, mari kita buka ruang perbincangan yang lebih berani. Adakah Sabah hari ini benar-benar setaraf dengan Semenanjung atau hanya wilayah yang ditadbir dari jauh? Kenapa kerajaan pusat begitu takut untuk memberi sepenuhnya hak-hak di bawah ME63? Adakah sebab mereka bimbang Sabah akan jadi terlalu kuat? Dan bagaimana pula dengan proyek IC? Siapa sebenarnya dalang utama? Adakah ini satu proyek rahasia yang sebenarnya telah merosakkan masa depan Sabah selama-lamanya? Dan yang paling panas, adakah pemimpin-pemimpin lama di Sabah takut lepaskan kuasa karena mereka tahu bila mereka hilang jawatan, berbagai salah laku masa lalu akan terbongkar? Dan kita sendiri, adakah kita masih percaya kepada sistem pilihan raya kita? Atau sudah mula merasa semua ini telah dimanipulasi? Baiklah, jangan biarkan video ini habis di sini. Kita perlu teruskan berbicara. Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen sebab kita mahu dengar suara rakyat Sabah. Suara yang selama ini sering dipinggirkan dari arus perdana. Dan kalau Anda rasa topik ini penting, jangan lupa like, subscribe, dan share video ini dengan semua orang yang Anda kenal. Karena hanya dengan kesadaran, kita boleh mencipta perubahan. Anda bersama saya di Karens VMY, suara rakyat yang tidak takut bersuara. Sekian saja semua, terima kasih.